long time look. Ini bagi mereka yang sesat di tengah jalan. Segan bertanya, apa dia? Malu bertanya sesat jalan. Banyak bertanya lagi sesat. Dong Hai Lu Atuk Market. Dong Hai Lu. Just your head. Berapa temperature lah? Ni? Ha? Kalau berapa? Ini dia kata kat kanan. Ya, betul. Eh, sejuk gila, sial. Oh, 7! 7! Aduh. Kau jangan, dia perempuan sial nak lintas macam tu. Jangan kejap-kejap biar.